Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Bisu. Hai guys, assalamualaikum. Okey, untuk video kali ni, saya akan makan bersama dengan anak saya, Kak Sarah dengan Myra. Dah lama dia tak muncul. Say hi Kak Sarah Myra. Hai. Okey, macam yang korang nampak kat depan ni, saya makan buldak 3 kali spicy ya. Buldak 3 kali spicy. Ni first time saya nak rasa. Saya akan makan bersama dengan ayam kampung perap. Yang mana ayam kampung perap ni pada IG Smart Food underscore beast dan every page ialah Smart Food. Okey, ayam kampung perap ni seberat 800 gram hanya RM25 sahaja. Boleh post semenanjung Malaysia insyaAllah. Korang jangan risau, dia punya ayam kampung ni tak liat. Yang penting dia tak liat, dia lembut dan berjus. Sangat juicy kalau korang nak makan. Dan akan sertakan bersama dengan sos black pepper. Korang boleh dapatkan dekat IG smartfood underscore beast ataupun every page smartfood. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana ma razaqtana wa qina azaban. Amin. Saya akan tuangkan sos black pepper daripada ayam kampung perap ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Sebelum saya makan ramen ni, saya nak rasa ayam lah. Ayam kampung perak ni, korang boleh masak secara grill. Menggunakan grill pan ataupun microwave dan juga oven. Tak? Serius tak? Ayam dia tak liat. Memang lembut. Masak sekejap ni memang dah lembut. Dah tak boleh makan, pedas. Pedas weh macam terbakar. Mulut aku. Pedas. Ayam. Isu. Apa bila dah lama tak makan pedas, teruk tu rasa dia. Gatal kepala. Limited edition lah, pedas tau. Last one Dah habis dah. Memang sedap gila ayam dia. Ayam kampung perap. Eat smart. Okay. Dia punya trademark dia, your speechless taste. Speechless habis lah. Sebab apa? Ayam kampung. Kau bayangkan ayam kampung. Biasanya ayam kampung ni kalau kena rebus dulu kan. Macam nak bagi dia betul-betul lembut kan. Tapi untuk ayam kampung perap ni, dia dah siap semua. Just korang masak macam biasa. Korang boleh pakai oven. Korang pakai microwave. Korang boleh pakai grill pan. Dan sebagainya. Yang penting dia punya tu lembut dan berjus. Kalau korang nak dapatkan, korang boleh dapatkan dekat smartfood underscore beast. Dekat Instagram dan Facebook smartfood. Saya rasa setakat tu saja untuk saya buat video untuk kali ni. Okay, untuk keseluruhan memang sedap gila, mantap. Korang memang kena try punya. Boleh post menanjung Malaysia, okay. Kalau korang ada sebarang cadangan, korang boleh drop komen dekat bawah. Nak pergi mana?
Dan jangan lupa like, comment, share dan subscribe channel ni. Dan tekan loceng untuk sebarang notifikasi daripada channel ni. Dan jangan lupa follow every page dan Instagram saya, Siti Hajar Adawiyah. Okay, kalau korang sudi ya. Sekian saja daripada saya, Siti. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye.